Syak selalu lut kek si riksa jeng keru kentai jeng keri. Hadian bekelika syak pokari mereka. Kan ni ke jengja ke Longkawi ni ke jengja ke pala pensusi isya ke bubun palang. Kam tam ikan dong India. Hak baha ke ni ke jengja. Kat saungut ke rukun teki pada negeri India. Kat bakinan likah ke ria mereka. Uwe ubrio harangkat ke pistol. Ulawan hajan joki berpen abiki. Nang tau lah pejulut pada kisir kisa bagi tiga rukun teki deng. Empat ke ni. Kalong ke AK ke pala pensusi isya ke bubun palang. Hak banna ke por syak ke por. Ke rukun teki jengkeri India lah negeri pajong keri India. Kisah tombor pergi ke Nong Amerika. Komta, halor kini, nak lagi bor pergi jangkar ke Amerika mentak kita tuat itu tiup rio. Kat kom gaji itu jangkar bor balor jangkar ke Amerika hadin bekal ada pencek CCTV. Kia lap bayau tu orang bak latip kom latan Johnson. Empat ulah dan rulai punya sam karta. Empat kat kom gaji itu jangkar bor pulen. Bau tu orang bak ulah rong tiha bon kikam ki balong bian. Empat kini. Kadai kawai ke ba pensusi isyai ke bubun balang. Hak ba umsyon laktakti ginong Amerika. Hari laktakti pun bani ginong India. Mbak dia kiti ginong India nak lingi bor pulih jokari Amerika. Kim la astion berpau kerteng. Hari kilai syu itu bagi dek Hindu. Kublish one.